Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Airol. Hari ini saya nak menyentuh tentang isu yang viral sekarang ni, yang mana beberapa manusia inilah yang terlalu ikut perasaan dan membuat komen-komen ni yang tak sepatutnya, mencaci, menghina Menteri Agama kita Datuk Zulkifli dan juga Menteri Datuk Seri Ismail Sabri dan juga Perdana Menteri kita. Jadi saya ada lihat beberapa komen-komen mereka ini yang menyebut perkataan-perkataan menggelar mereka ini sebagai babi lah, babi dan sebagainya, perkataan-perkataan yang tak elok sebenarnya. Jadi kalau kita lihat, kalau sebelum ini kita banyak isu tentang Muslim dengan Muslim bergaduh, sehingga viral, mau boycott dan sebagainya. So kecoh di media sosial. Tapi kali ini kita lihat agama kita disentuh, bangsa kita disentuh dengan kata-kata yang tidak elok, terutama apabila keputusan yang disampaikan oleh Menteri Agama kita, kan, apabila komen-komen, ada beberapa komen-komen daripada orang-orang ini yang mana mencaci maki dan mengeluarkan kata-kata kesat, komen-komen yang tidak elok kepada beliau. So saya sebagai orang yang beragama Islam, kan, saya cukup terasa jadi itu tak sepatutnya berlaku dalam negara kita yang duduk berbilang kaum. Alright. Jadi apabila perkara ini berlaku, ia menimbulkan satu provokasi yang besar, yang dia bukan berita baik kepada konteks perpaduan di negara kita. Jadi apabila seseorang ini melakukan provokasi, khususnya provokasi terhadap agama seseorang ataupun suatu bangsa itu, maka dia akan mencetuskan perbahalahan cukup besar. Kalau kita lihat saja di media sosial, macam-macam pergaduhan berlaku. Jadi bagi saya di sini, apabila komen-komen tersebut dikeluarkan oleh beberapa individu ini, jadi saya cukup marah, tetapi saya cuba kawal diri saya tidak membalas, tidak menjadi seperti mereka, tidak mengeluarkan kata-kata begitu. So apa yang saya buat sebenarnya, saya mengambil inisiatif untuk menjalankan tanggungjawab saya sebagai rakyat Malaysia, sebagai umat Islam dan juga sebagai bangsa Melayu, untuk membuat laporan polis. Dan saya telah pun buat laporan polis sebentar tadi di APD Shah Alam. Saya baru lepas buat laporan polis menjalankan tanggungjawab saya sebagai bangsa Melayu dan umat Islam terhadap empat individu yang telah membuat kenyataan komen yang berunsur cacian dan makian kepada Datuk Menteri Agama kita Datuk Zulkifli serta Datuk Seri Perdana Sabri, yang mana komen-komen semasa perutusan mereka yang menjurus kepada perbalahan kaum ataupun jenis kata-kata yang tidak menghormati kita sama rakyat Malaysia. Dan juga seorang lagi yang terhadap Perdana Menteri kita dengan meletakkan gambar emoji binatang yang tidak elok kepada wajah Perdana Menteri kita lah. Itu antaranya. Orang ini yang mana dua orang mencaci ataupun mengeluarkan komen-komen yang kesat terhadap Datuk Zulkifli, Menteri Agama kita, dan seorang lagi terhadap Datuk Seri Ismail Sabri, yang mana mengeluarkan unsur perkataan yang lebih kurang sama, okey, dan seorang lagi mengambil gambar dan meletak emoji gambar khinzir menutupi wajah Perdana Menteri kita. Jadi empat orang ini telah pun saya laporkan di balai polis, kan. Jadi itu yang cara terbaik. Semoga saya harap pihak polis mengambil tindakan yang sepatutnya dan mereka dihukum dengan tindakan hukuman yang setimpal dengan apa yang dilakukan. Okey, cukuplah bila buat lepas tu minta maaf, cukuplah, kan. Sebab ini bukan perkara yang baru dan bukan perkara yang kecil. Apabila anda menyentuh sentimen agama dan sentimen bangsa, ia bukan perkara kecil. Okey, dia bukan perkara kecil. Jadi saya menyuruh juga anda di luar sana, jangan kita berperang dengan caci maki. Okey, kita bangsa yang beradab. Agama kita mengajar kita berbahasa dengan baik. Jadi kalau kita berperanan, kalau kita ingin menjalankan peranan kita sebagai rakyat Malaysia, kita bawa perkara ini ke atas dan serahkan kepada pihak berkuasa. Alright, itu antaranya lah. Okey, bagus jugalah pihak netizen memviralkannya dan membongkar identiti mereka.
Jadi saya harap laporan polis saya bersama laporan-laporan polis yang telah dibuat sebelum ini oleh pihak-pihak tertentu akan membawa kepada jalan penyelesaian ataupun hukuman kepada mereka ini. Ia menjadi pengajaran bukan sahaja pada mereka tetapi pada kita semua supaya berjaga-jaga apabila berbicara. Jangan melakukan provokasi. Alright? So, iktibar kepada kita semua dalam isu ini. Apabila kita dikuasai oleh emosi amarah, kita akan mengeluarkan sesuatu yang boleh menggugat ataupun menyakitkan hati seseorang ataupun merendah-rendahkan martabat seseorang, menghina orang lain. Jadi biarlah kita mengawal emosi kita, jangan kita dikawal oleh emosi. Okey, kita mempertahankan hak kita, mempertahankan martabat kita, tapi dengan cara yang betul. Okey? So saya harap benda ini tidak berlaku lagi di negara kita. Saya harap kita akan terus hidup aman dan damai, insya-Allah. Itu sahaja daripada saya. Jangan lupa subscribe dan share. Semoga ia memberi manfaat kepada semua. Assalamualaikum.